Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa Alhamdulillah pada hari ini kita dapat berbincang tentang sebuah risalah yang kecil yang diberi nama Tambihun Nasi bi hukmi salati ahli al-karasi. Peringatan kepada orang yang terlupa dengan hukum melakukan salat duduk di atas kerusi. Risalah ini ditulis oleh Syekh Ziyab bin Sa'ad Al-Hamdan Al-Ghamidi Hafizahullah Ta'ala. Risalah yang kecil tapi memberi faedah yang besar kepada kita insyaAllah. Jadi kita akan baca risalah ini secara ringkas daripada awalnya sampai ke akhir. Dan dia pun tidaklah sebesar hanya 51 muka surat isi kandungannya. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الذي فضل اهل الفقه في الدين ورفع درجتهم في عليين وجعلهم ورثه الانبياء والمرسلين والصلاه والسلام على عبده ورسوله الامين وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وبعد وهذه رساله مختصره جاءت توضيحا لبيان حكم صلاه اهل الكراسي. ini risalah yang ringkas untuk menjelaskan hukum salat bagi orang-orang yang terpaksa kena duduk di atas kerusi. eh al-amr allazi yaksiru al-su'al anhu bain hin wa akhar satu perkara yang banyak ditanya oleh masyarakat dalam setiap masa wala <tik> siyam salat ala al hadhihi uh, al asbahat zahiratan muntashiratan lebih-lebih lagi salat di atas kerusi ini pada zaman ini zahirah satu fenomena yang tersebar yang meluas dalam banyak-banyak masjid orang-orang Islam fi hini anha lam takun mahudatan qabla 20 sanatan taqriban Maknanya sebelum 20 tahun yang lepas taklah begitu banyak sangat. Jadi sekarang ni memang satu fenomena yang yang agak meluas. Bihadhihi suratil dengan cara yang agak gambaran yang menakutkanlah. Liza kana nazmu hadhihi zahirati fi aqd nawazil fiqhiyah. Mana kita anggapkan satu fenomena ini satu nawazil fiqhiyah. Mana hukum fiqah yang baru amran muhimman li kauniha al masail al mustajiddah satu benda yang penting kerana dia termasuk dalam benda yang baru baina awsat kathir min kibar sin di kalangan orang-orang yang tua yang sudah lanjut usia wa ghairihim min al marda dan orang lain di kalangan pesakit wal ajizin dan orang-orang yang lemah min ahli al azar syariah daripada orang-orang yang uzur syar'i. I. هذا إن إذا علمنا أن كثيرا من المسلمين هذه الأيام لا يستأخرون للأسف عن الصلاة على الكراسي عند أي عذر كان. Jadi kita lihat hari ini sebahagian besar orang-orang muslimin هَذِهِ bila maka menjadi kewajipan bagi ahli ilmu untuk memperjelaskan keadaan ini dan membetulkan serta mengajar kepada masyarakat mengikut dalil-dalil syarak wallahu min wara'il qasd jadi kita tujuan kitanya kerana Allah azza wa jalla maka ketika itulah datangnya risalah yang ringkas ini untuk memperjelaskan keadaan yang tersebut diberi nama dengan tambihin nasi bi hukmi salati al-karasi wallahu al-muwaffiq wal hadi ila sawa'is sabil jadi kita kena baca macam tu wallahu al-muwaffiq ada setengah orang wallahu al-muwaffiq la wallahu al-muwaffiq Allah taala yang beri taufik jadi dalam kita ini ada dua bab bab yang pertama iaitu lah muqaddimah ammah dan hukum am tentang salat kemudian akan dimasuk kepada hukum khas tentang salat di atas kursi jadi kita akan nak mas ambil dua-dua penjelasan. Yang pertama kita akan masuk hukum am dulu. Sebelum kita berpindah kepada hukum khas ataupun pendetilan tentang salat di atas kursi. Al Al-babul awal al-muqaddimatul ammah wal-ahkamul ammah. Jadi penjelas pendahuluan am dan hukum hamah yang penting tentang salat. Anda akan baca secara cepat. Bukan semua kita tak baca harfian lah. Kita akan baca secara cara ringkas saja terutamanya yang dalam bab muqaddimah ini. Laqad bata 'inda ammat ahli al-ilmi anna ma'rifat ahkam as min aham al-muhimmat fi din. Jadi para ulama telah meletakkan bahawa mengetahui hukum salat ini salah satu daripada perkara yang sangat penting dalam agama selepas daripada kita belajar tauhid. Kerana salat ini termasuk salah satu daripada rukun Islam yang besar yang tidak tertegaknya agama seorang itu kecuali dengan melakukan salat. Iaitulah dengan melaksanakan syarat-syaratnya, rukun-rukunnya, wajibnya dan sunat-sunatnya. Demikian juga menjaga salat dengan waktunya dan bermudawamah berterusan di atas melakukannya. Sebagaimana beberapa ayat yang dipetik dalam kitab ini, قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ أَلَّذِينَهُمْ أَنْ صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ Iaitulah orang-orang yang khasyuk. Inna salata kanat ala mu'minina kitaban mawkuta. Salat itu berwaktu yang telah ditetapkan. Fa intabu wa aqamu salat wa atawu zakah. fa, fa ikhwanukum fid din. Ini ayat yang menyebut tentang kelebihan salat. Adapun daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat jelas iaitu hadis yang besar Bunyal Islam ala khamsin syahadati alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamissalah. Jadi Islam dibina atas lima rukun. Syahadah, salat, ila akhirih. Hadis muttafaqun alaih. Dan hadis al-ahdul ladhi bainana wa bainahumus salah. Faman tarakaha faqad kafar. Perjanjian ikatan di antara kita dengan orang buka Islam iaitulah salat. Siapa yang meninggalkan salat dengan sengaja maka orang itu telah kufur. Hadis ini akhraju Ahmad wa ahlus sunan daripada hadis Buraidah. Dalam hadis yang lain Baina rajuli wa bainal kufri tarkus salah Membeza di antara orang Islam dengan kafir itu Iaitulah meninggalkan salat Hadis ini dalam, dalam Muslim Mana jelaslah kepada kita tentang uh, Salat ini satu perkara yang besar Wa qabla al hadis yang hukmi salat ahli karasi Sebelum kita masuk kepada perbincangan salat atau kerusi Terlebih dahulu kita akan bincang tentang Hukum am Tentang salat Awalan anna salat wa ghairaha salat dan lain-lainnya daripada ibadat Mutawakifah mana terhenti kesahihannya ala arkan di atas rukun salat mana salat ada berapa rukun bagi kita yang belajar fiqh di sini mengikut mazhab Imam Syafi'i rahimahullah iaitu salat itu ada 13 rukun ada sebahagian kitab meletakkan 17 sama ada 17 atau 13 perbezaannya tidak besar cuma ada yang memisahkan di antara rukuk dan tomak ninah. Sujud dengan tomak ninah. Mana tomak ninah itu dimasuk dalam sekali dengan dikembarkan, maka dia jadi tiga belas. Ada yang memisahkan rukuk, kemudian tomak ninah, maka dia jadi tujuh belas. Itu perbezaan yang yang mudah. Uh, jadi la siyama tahqiqu ruknil qiyam wa rukuk sujud. Jadi kita kena mengambil berat dari sudut nak merealisasikan rukun. Qiyam, rukuk dan sujud dan lain-lain rukun. Siapa yang meninggalkan rukun, qadiran alih, sedangkan dia mampu. Dia mampu buat rukun tersebut. Aliman bihi, dia dia tahu benda itu rukun. Mukhtaran li fi'lihi, dia memang menjadi pilihan dia. Dia tak buat rukun tersebut, Fasalatuhu salatuhu batilatun bil ijma', maka salatnya batal dengan ijma' ulama. Yang menaskan ijma' ini beberapa orang ulama di antara Al-Ajuri, wa Ibn Hubairah, wa Ibn Nawawi, wa Ibn Qudamah, wa ghayruhum min ahli al-ilmi rahmatullahi 'ala al-jami' Di antara dalilnya warka'u ma'arakiin maknanya din dalil rukuk uh, wa qumu lillahi qanitin dalil qiyam ya ayyuhalladheena amanu ruk'u wasjudu rukuk sujud dan nabi sallallahu alaihi wasallam setelah melaksanakan semua rukun-rukun yang dengan sempurna maka nabi telah memberi arahan kepada Malik ibn al-Huwairits radhiyallahu anhu salu kama ra'aytumuni usalli adalah salat kamu bagaimana kamu tengok aku salat. Hadis ini dalam Bukhari dan hadis lain Nabi kata salli qa'iman. Salat, salatlah secara berdiri. Fa illam tastati' fa qa'idan. Kalau tak mampu duduk. Fa illam tastati' fa ala jam. Tak mampu lagi mengiring, tidur. Hadis ini dalam Bukhari daripada Imran bin Husain. Jadi ini hadis muqaddimah ni kita kena ingat. Karena hadis ini mungkin tidak diulang di dalam perbincangan nanti. Jadi kita kena ingat ini hadis Malik bin Huairis, ini hadis Imran, supaya itu dipanggil ihalah saja. Kemudian hadis al-musyi salat. Ingat hadis musyi mana hadis seorang pak cik yang tak pandai solat. Bila dia datang, dijumpai Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi selepas dia solat, Nabi kata irji fassali. Balik semula solat fa innaka lam tusalli. Jadi tiga kali dia ulang, akhir sekali barulah dia cakap ya Rasulullah, ma ma'alimtu ghairaha. Aku tak tahu ma'usina ghaira. Aku tak pandai kecuali ini je. Fa'alim ni maka ajarlah kepada saya ketika itu nabi kita ajak iza qumta ila salah fa asbiril wudu summa stiqbilil kibra fakbir ila akhiril hadis hadih muttafaqun alaih jadi tiga hadis ini hadis dipanggil hadis musiid salatah illa an hadzal hukma alladhi zakarna huna la yanṭabiqu ala salatil nafilah ingat hukum wajibnya berdiri uh, semua ni berbeza dengan hukum salat nafilah salat sunat karena salat nafilah mimma tashawwaf asy-syari tashawwaf asy-syari'atu ala fi'liha wa tatasamahu fi ba'd af'aliha jadi salat nafilah ni salat galakkan maka syariat nak suruh orang ni buat sebanyak mungkin maka dia beri kelonggaran dalam melakukannya wa li'annaha awsa'u min al kana dia lebih lebih luas kependudukannya daripada salat fardu liza fa inalha min alahkam wa rukhas alshar'iyyah ma la yujadu fi salatil jadi dalam bab solat sunat ada kelonggaran nak duduk pun tak apa nak berdiri pun tak apa tengok ini kita kena buat kajian kalau boleh buat penditilan bagi asatizah kita yang mengajar bab solat ni cantik wa qad awsalaha ba'du ahli ilmi ila 25 hukman ada ulama yang telah membuat perbezaan di antara solat fardu dengan solat sunat ini 25 hukum. Nah, jadi siapa yang boleh? Bagilah 25 hukum ni perbezaan yang sangat ketara. 25 hukum. Laisa hadza mahallu zikriha. Kata di syekh kita ni aku tak nak sebut sini, mu cari sendiri. Jadi insya-Allah kita carilah. Lepas pada ni kita buat perbandingan perbezaan di antara hukum solat fardu dengan sunat ada 25 hukum yang berbeza macam dalam kitab muqaddimah kitab ulama hadis menyebutkan satu solat yang kita buat ada 600 sunnah yang kita buat. Jadi siapa dia rajin boleh buat ser, buat buat apa ni carta ataupun ee, senarai kan. Wa ala hadza falil muslim an yusalli an nafilata jalisan aw ala alkarasi walau kana qadiran ala alqiyam. Jadi bagi orang yang nak solat sunat maka dia boleh duduk atas kerusi ataupun duduk atas duduk betul. Walaupun dia mampu untuk berdiri cuma yang ruginya salat setengah dia dapat setengah pahala saja bagi orang yang mampu berdiri dia duduk maka dia dapat salat setengah. Dalam hadis man salla qa'iman fa afdal siapa dia salat berdiri maka itu afdal wa man salla qa'idan falahu nisfu ajril qa'im. Siapa dia salat duduk dia boleh pahala setengah saja. Setengah orang berdiri. Wa man salla na'iman falahu nisfu ajril qa'id. Salat tidur boleh setengah pahala orang duduk. Hadis ini dalam Bukhari akhrajahul Bukhari daripada Imran ibn Husain radhiyallahu anhu wa qad sabata anhu telah sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kita solat malam fi akhir hayatihi jalisan ketika di akhir hayat Nabi waktu Nabi tak sihat Nabi duduk jalis liqauli Aisyah radhiyallahu anha lam yamut Rasulullah sallallahu hatta kana kathirun min salatihi wa huwa jalis mana Aisyah kata banyak solat Nabi di akhir hayat dia jalis hadis ini dalam Muslim itu isu yang pertama yang kita dalam mukaddimah ini iaitu lah salat itu mesti dilaksanakan rukunnya barulah diterima. Yang kedua, anna uh, tahqiq arkan as wa ghayriha min al mutawaqqifun istitaati wal qudrah. Jadi kita nak melaksanakan rukun-rukun solat ini terhenti pula di atas kemampuan dan kekuatan. Ada orang mampu, teruskan. Ada orang tak muat, lain. Maka semua orang yang ajis anil qiyam, orang yang tak mampu nak berdiri, nak melakukan salah satu rukun salat seperti qiyam, rukuk, sujud, fahuwa ma'zurun syar'an wa aqlan. Maka orang ini dikira orang uzur. Jadi siapa orang uzur ni kita lihat nanti. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, la yukallifullahu nafsan illa us'a, wa qawlihi ta'ala, fastaqullaha mastata'atum, wa qawlihi ta'ala, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, jadi ayat-ayat ini menunjukkan kepada taisir dalam masalah ini. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." Bila aku suruh kamu lakukan, kan satu perkara, adalah kamu kena buat setakat yang kamu mampu. Tak mampu, uzur dimaafkan, muttafaqun alaih. Hadis Buraidah tadi salli qa'iman. Salat berdiri, fa illam tastati' fa qa'idan. Tak mampu duduk, Failam fa illam tastati' fa maka duduk di atas lambung dia, di atas di atas rusuk dia. Hadis Bukhari. Wa qala Anas, Anas kata apa? Saqata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam farasin. Nabi pernah jatuh daripada kuda dia. Fa khudish au juhisha shiqhul Maka luka Nabi punya di sebelah kanan dia luka. Fa dakhalna alaihi na'uduhu, kami masuk nak ziarah Nabi sallallahu alaihi wasallam. bila masuk waktu salah, fa salla qa'idan, Nabi kita duduk salat cara duduk, wa sallayna khalfahu qu'udan, dan kami duduk salat di belakang nabi duduk muttafaqun alaih cuma isu salat duduk ni kalau imam duduk boleh tak kita duduk panjang hadis ni bukan di tempat ini untuk kita bincang mungkin kita akan bincang di tempat lain dalam satu risalah ini dia kata salat duduk ni ada lima pandangan ulama imam at-tirmizi saya buat bagi ringkas je imam tirmizi kata apa waqad zahaba ba'du ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam ila hadis ada adanya kata itulah pandangan dia waqala ba'dul ilmi setengah pandangan ulama lain kata kalau imam duduk orang makmum dia mesti berdiri ini pandangan Sufyan as-Sa'uri Malik bin Anas Ibnu Mubarak dan Imam Syafi'i wal kalam anhu yatul kita bincang dalam tajuk lain wa qad zakara al ijma ala hadha an-Nawawi wa Ibnu Qudamah wa ghairuhum min ahli al-ilm al-kibar jadi ilmu-ilmu besar mengatakan Ijma' ulama bagi orang tak mampu boleh boleh duduk. Ibnu Qudamah kata apa? Ajma'a ah ahlul ilmi ala amman la yutiqul qiyam lahu an yusalli jalisan. Orang tak mampu berdiri, dia boleh salat duduk. Sama juga. Imam Nawawi pun sebut dalam majmuk, sama juga. Ajma'atil ummah. Umat telah ijma' dalam masalah ini. Dan nak merealisasikan kaedah fiqah mengatakan la darara wa la dirar jangan mudarat dan jangan tidak boleh memberi mudarat al-masyaqqatu tajlibut taisir masyaqqah boleh membawa kepada keringanan u la ma'al ma al-ajzi tidak ada yang wajib kalau tak mampu ud-daruratu tubihul mahzurat Dini semua ini semua ni kaedah-kaedah fiqh jadi menarik kita kita ni walaupun ringkas tapi dia bawa semua dari si dalilnya dari sudut ijmaknya dari sudut kaedah fiqh wa alaihi. maka dengan itu Fa kullu muslimin ajizin la yastati an ya'ti bi Bagi setiap orang muslim yang tak mampu nak lakukan rukun salat, fa ma huwa Maka dia uzur bil kitabi was sunnati wal ijma. Yuwaddihu penjelasannya. siapa yang ajaz anil qiyam, tak mampu nak berdiri pada salat, maka dia seduduk. Wa man ajaza anir rukun, tak mampu nak rukuk, au ma'abirasi. Mana cukuplah dia isyaratnya. Mana kalau dia berdiri dia nak rokok tak boleh, diisyaratkan kepala turun. Wa man ajaza anis sujud au ma'a bi ra'sihi hala judusi. Mana kalau dia duduk tapi nak sujud tak mampu, maka dia turun kepala dia. Ini jelas ittifaq. Wa yakunu sujuduhu akhfad min ruk'ihi wujuban. Mana sujud lebih rendah. Mana kalau kita rokok gini, sujud turun sikit lagi. Kalau mampu. Setakat mana yang boleh dengan isyarat kepala. Wa fihi hadisun an Ali ada hadis daripada Ali tapi hadis ini tidak sahih. Uh, hadis yang mengatakan mengajar sedemikian tadi tidak sahih. Lianna madaruhu ala Hasan ibn Husain al-Urani wa huwa matrukul hadis wa min ru'us syiah. tengok hadis-hadis syiah ni banyak masuk dalam sebahagian daripada kita al sunnah tapi alhamdulillah ulama-ulama hadis telah menepis hadis-hadis uh, mereka. Di antaranya hadis ini hadis Ali tentang tentang uh, sujud tentang solat orang sakit. Wa qad sahha 'inda al-Baihaqi mawquf daripada Jabir, Imam Baihaqi meriwayatkan satu hadis kata-kata Ibnu Jabir uh, kata dia apa? Salli 'ala al-ardi in istata. Duduklah salat di atas bumi kalau kamu mampu. Wa illa fa'aumit ima'an. Kalau tak mampu, isyarat. Wa ja'al sujudaka ahfadda min ruku'i. Jadi sujud, jadikan sujud lebih rendah daripada Rukuk Kepala kita turun. Wa alaihi fa'innana naqul man qadar ala al-qiyam jadi kesimpulan yang kita nak kata siapa dia mampu berdiri awil qu'ud mampu duduk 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 mana duduk dekat mana-mana dalam keadaan duduk wa ajaza 'al arku' wa sujud dia tak mampu rukuk tak mampu sujud fa innahu yumiu bihima naklah dia isyarat je dengan dengan kepala dia maknanya yumiu birruku' qa'iman dengan rukuk yubi sujudu rijalisan sawak sawak un kana muftarisan aw mutawarrikan mana duduk istirahs duduk macam tahayyat awal atau mutawarik. duduk macam tahayyat akhir waqila ada juga pandangan yang mengatakan yajlisu mutarabbian duduk bersela mutarabbian tu duduk cara bersela liqauli aisyah radhiyallahu anha raaitu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli mutarabbian nabi duduk cara bersela akhrajahu an-nasai wa ghayruhu fa amma kaunu yumi'u birruku'i qa'iman fa li anna ar-raki' kal qa'im fi nasbi rijlaihi wajib an yumi'a fi qiyamih. Jadi kalau dia berdiri, dia kena waktu dia berdiri dia kena rukuk. Wa kadza yumi'u sujud jalisan. Kalau dia duduk, maka dia kena isyaratkan dengan sujud. Li anna sajid kal jalis. Orang duduk tu macam orang duduk fi jam'i jam rijlaihi. Mana kaki duduk bawah dah. Maka dia kena isyarat waktu dia sujud. Dengan imak, imak itu maknanya isyarat. Wa man habis. Ini bagi orang yang duduk. Wa man ajaza aidan anil qiyam wa Siapa dia tak mampu nak berdiri dan rukuk dan sujud. Tiga-tiga tak mampu belaka. Berdiri tak mampu, rukuk tak mampu, Kiam qiyam tak, tak mampu, rukuk tak mampu, sujud tak mampu. Salat ala jambihi dia boleh solat cara tidur. Mana di jambihi tu Begini. tidur macam ni. Senggeng gini. Wa qila ala. Ala kata tidur belakang. Mana kita kaki kat arah kiblat, kepala duduk gini wa wajhuhu wa rijlahu ila al jadi kaki dia muka dia ke arah kiblat li yakuna imahu supaya dia tengok isyarat tu ke arah kiblat wal awal asah jadi pendapat yang pertama tu ala jam duduk atas atas gini mengiring gini lebih lebih asah kalau mampu tapi kalau tak mampu duduk cara yang ketiga duduk kepala apa ni muka ke arah kiblat kaki ke arah kiblat Karena hadis Imran bin Husin. Lamu kanan. Dan kalau tak mampu, pergi ke Tengok kemampuan. Mana kemampuan, kita akan mula dengan ni dulu. Sebab itulah cara Nabi. Dia duduk dan dia tidur macam tu. Kalau tak mampu, pusing kot ni. Nah. Wa amma in ajadal muslimu an yusalli ala jambihi. Tak payah nak buat. Nak, nak mengiring tak boleh apa tak boleh. Salah ala ayihal maka solatlah di atas mana-mana keadaan sawaun ala zahrihi au alal kursi kama sayati bayanuhu mana kursi ni mari kemudian dah ni bila orang tak mampu tu duduk tidur dulu liqaulihi ta'ala la yukallifullahu nafsan illa wus'aha fattaqullaha mastata'tum iza amartukum bi amrin itu hadis yang telah kita bincang tadi wa mahma yakun apa keadaan Fa inna kulla muslimin ajizin al itian bi rukni min arkanis salah. Bagi orang yang tak mampu nak buat rukun salat atau lain-lain daripada rukun ibadat yang lain fa innahu ma'zurun syar'an. Mana kalau tak mampu maka dia kira orang ni uzur syarak. Satu uzur. Yang kedua kama annahu ma'mur ma'jurun ajra sahih al-qadir dan dia juga diberi pahala macam orang yang sempurna salat dia. Karena dia uzur. Wa ala hadza dallatil adillah. Banyak dari dalil yang menyebut sedemikian. Jadi hadis ni kita panggil hadis motivasi kepada orang yang uh, sakit. Supaya dia tak kecewa. Aku ni duduk ya siang malam. Macam mana nak buat? Tengok. Siapa dia salah duduk? Li'uzrin. Nah, ini syarat. Uzrin. Fa'inna ajahulah yang yang kos. Pahala dia tak kurang daripada pahala orang berdiri. Mana dalil? Hadis Nabi SAW. Iza maridhal abdu. Aw safara. Bila seorang hamba sakit atau bermusafir, kutibalahu minal ajri mislama kana ya'malu sahihan muqiman, maka diberinya pahala seperti orang yang beramal sahih, Sehat, mukim tidak bermusafir. Hadis ini dalam Bukhari. Alhamdulillah. Karena itulah kita bagi nasihat sentiasa kepada orang-orang yang sihat ni supaya banyak beribadat. Bila waktu kita sakit, kita boleh terima pencen. Imagine. Waktu sihat pergi masjid. Bila sakit lagi masjid tak boleh, solat di rumah, pencing mari. Oh, pahala dia sama juga macam duduk masjid. Kan inilah da'buhu, inilah ibadat dia. Inilah apa ni kedudukan dia. Alhamdulillah. Jadi kalau sakit baru cari ustaz, ustaz tolong doa nak pergi masjid kalau segar tak jadilah lah tiga tu. Berai mata tiga tu. Lepas sihat tak pergi pulak tu tu. Allah Akbar. Ingat. Ya. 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 Hmm. Maknanya semaya agama musafir ni dan yeah. keadaan jamak puasa tu ya yeah. pahalanya serupa dengan semaya sama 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 sebab sama macam-macam kita ha kalau saya semaya tak mau ya. saya puasa sikit pahala dia nak tak cukup dua ya. Alhamdulillah Dia ada dua sini Satu satu dia panggil uh, kosar, Potong dia punya bilangan rakan. Satu lagi Dia tak ada salat sunat bagi orang yang safir, safar, orang yang salat jamak dia tak ada sunat-sunat. Tak ada dah. La yusabbih bainahuma kata kan nabi kita tidak tasbih mana tidak salat sunat di antara celah-celah salat tu. Oh, ha. Okay. Ya. Maknanya walaupun dia tak salat tapi pahala dia berterusan kerana mengikut ibadat waktu dia mukim. Waktu dia mukim. Oh, ya, okay. alhamdulillah. Hmm? Tidaklah. Tidak melakukan. Dia panggil dia dia telah dapat rukhsah, telah dapat keringanan situ. Hmm kafa bil apa ni cukup dah dengan keletihan musafir dia tu banyak dah baik wa inda muslimin min hadis Sahih ibn hunayf radhiyallahu anhu annahu sallallahu qaal man sa'ala Allah ash-shahadata bi sidqin manazil ash-shuhada wa in ma ta'ala firashi jadi ini hadis yang kedua tentang niat siapa dia betul-betul berdoa Allah nak mati syahid Allah Ta'ala akan sampaikan darjah para syuhada walaupun dia mati di atas tilam di rumah dia. Jadi kita kena banyak doa lah. Ya Allah aku ni nak mati syahid kalau ada peperangan yang berlaku jihad. Bisa bilillah Kena kata. Hmm. Jadi ini terpulang masing masalah Nak berdoa ah, bukan senang. Ana waktu sampai di Madinah. Di antara, di antara kelebihan mati, itunya Madinah ni mati di Madinah. Jadi kita panggil jemaah kata. Para jemaah saya nak doa ah ni. Nak doa ah mati di Madinah. Ramai jemaah kata minta tangguh dulu. Atau nanti saya keluar saya keluar dewan dulu lah. Jangan. Lepas ni baru doa. Saya kata bukan nak mati lon. Ni. Bila nak mati, minta Allah Ta'ala matikan kita di, di Madinah. Pada waktu di mana-mana pun dia akan mati. Tapi kita nak minta pahala. Allah Mati, minta mati syahadah. Saya nak umar minta mati syahid di Madinah. Allah Ta'ala beri pada dia. Walaupun tidak ada peperangan. Tapi mari Abu Lu'ah Majusi. Borai dia punya perut dia. Radiyallahu anhu. Maka mati syahidlah dia. Baik. Panjang lagi kita ni. Wa qalil ma'lil hambali fil ikhtiarat wa man kanat i'adatuhu salah fi jama'atin ha dengar ni siapa yang biasa solat berjemaah ataupun solat berdiri sentiasa berdiri solat sunat dia summa taraka zalika li maradin aw safarin dia meninggalkan perbuatan itu kerana dia sakit atau musafir fa innahu yuktabu lahu ma kana ya'malu wa huwa sahih mukim jadi penjelasan ini hurai kepada hadis di atas saja maka pahala dia penuh full pahala alhamdulillah Jadi naknya dia kata li ajli niyatihi lahu wa ajzi anhu bil uzri sebab niat dia memang nak buat benda tu cuma dia tak dapat buat kerana dia dia uzur. Jadi istilah yang ana gunanya hadis ini dia panggil hadis pencin. Ha, orang pencin ibadat ni tapi nak ibadat kuat lah. Macam kita pencin di berapa? Ha? Gaji pencin kita banyak juga. Kali, kalau kita banyak banyak banyaklah dapat. Dengar ni, ini satu kaedah yang menarik. Wa hadhihi qaidatun qaidatus syariah ini cukup menarik ni. Buku ni pendek tapi dia kalau boleh kita menulis buku-buku macam ni lah kita nak. Ada kaedah, ada tafsil masalah tu. An man kana aziman 'ala al-fi'li azman jaziman. Siapa yang berazam nak buat satu perkara dengan keazaman yang sungguh. Bukan nak main-main ya. Wa fa'ala ma yaqdiru 'alayhi minhu kana bi manzilatil fa'il. Mana dia buat setakat mana dia mampu, orang ni sudah dikira melakukan apa yang dia azam. فهذا الذي كان له عمل في صحته وإقامته عزمه أنه يفعله وقد فعل في المرض والسفر ما أمكنه فكان بمنزلة الفعل من waktu وقت دي dia buat. tapi bila dia sakit, dia boleh buat setakat yang dia mampu. Maka orang ini dapat pahala seperti dia melakukan secara sempurna. Fa'amma man lam takun adatuhu salah fi jama'atin. Orang yang tak jadi adat dia, salat jemaah. Walas salat taqa'iman tak salat berdiri waktu waktu apa ni sunat iza maridha fa salla wahdahu aw salla qa'idan bila sakit dia solat seorang dia atau solat duduk fa hadza la yuktabu lahu mislu salatil muqim as sahih maka dia tak dapat ini ini dia panggil satu itu satu kaedah isu yang ketiga an al fadl al muta'alliqu bi ibadati aula bil muraati min al fadlil mutaalliqi bi Makan al ibadah. Ini satu kaedah juga. Kelebihan melakukan perkara yang bergantung dengan ibadah itu sendiri lebih utama kita jaga daripada menjaga tempat ibadah ataupun masa ibadah. Liza, kan al wajib ala kulli muslim an yati bis salati ala al wajh syar'i al maqduri alayh. Jadi, setiap orang itu dia kena buat ibadat itu mengikut yang disyaratkan setakat dia mampu. Duna takalluf bil ityani bi arkanin wa huwa bi tarkiha syar'an. Bukan dengan cara bawa mari benda yang dia tak mampu. Dalam isu ni contohnya dia buat contoh. Kalau orang tak mampu contohnya kita boleh sujud setakat tu ya. Boleh tak boleh kita angkat tempat sujud buat mari ke dahi kita. Boleh. Jadi kita ambil bantal tinggi, Sujud atas tu. Dia telah ini bukan kerja. Jadi kita mura'ah nafsal ibadah itu. Bukan nak jaga tempatnya. Isu ni satu lagi contoh yang dia buat yang kita nampak. Kalau kita berjalan contohnya. Jalan nak pergi Masjid Nabawi. Masjid Nabawi ni pahala dia seribu dalam masjid. Tiba-tiba sampai-sampai tengah jalan jumpa Masjid Bukhari dekat tu. Dekat Syariq Abizar ni. Oh, Orang kawamak. Jadi kalau kita pergi Masjid Nabawi mungkin kita akan terlepas dua rekaat. Tak dapat takbiratul ihram sekali dengan imam sebagainya. Dan kita solat di sini akan dapat pahala jemaah penuh. Takbiratul ihram al imam. Maka kaedah ni kata al hifat muraatu nafs al ibadah aula min muraati makan al ibadah. Maka kita jaga ibadat sendiri dengan kita dapat pahala daripada awal takbiratul ihram al imam, dapat jemaah penuh, tidak tergopoh-gopoh berlari, maka ini lebih afdal walaupun pahala solat di masjid Nabi seribu. tapi jaga ibadat di sini lebih aulah. Ini dia punya dia punya kaedah. Jadi maka oleh kerana syariat telah memberi kuzuran kepada kita untuk jaga ibadat kita, maka tak perlu kita pergi buat lebih daripada, aku nak jaga juga berdiri. Sampai mereka ambil tiga orang pegang kita berdiri. Pasal nak nak kiam. Lah. Awak duduklah, awak tak mampu berdiri. Kalau bangun juga keboh nanti, jadi masalah. Itu itu tidak perlu. Liza. Fa'inna tarkal musalli li ba'dil arkani li ma'zuri fiha syara'an huwa afdalu wa awla minal itiyani bihi ala wajhin yushawishu alihi ibadatah. Jadi kita buat ibadat kita tinggalkan rukun kerana keuzuran tadi lebih aula daripada kita buat juga rukun tapi dalam keadaan yang isyawis. Maknanya uh, sukar bagi kita. Tak khusyuk lagi. Duk berdiri kena orang pegang. Anak tiga orang mari duk pegang belakang dia takut ke bawah. Wala siyama idza tarattama alaihi tarku rukunin maqdurin alaihi syar'an wa tab'an lebih-lebih lagi kalaulah dia nak buat hal ni dia akan tertinggal hal lain. Nah, ini kita akan buat dalam pelaksanaan nanti. Liza, كانت المحافظة على الأركان المقدور عليها أولى من المحافظة على الأركان المعزور في تركها شرعاً والله أعلم. هذه مقدمة من بومناري كانت باني تأصيل مسألة إشو كروسينتين. ومن خلال ما مضى من بيان من بيان هذه المقدمة وتلك المهمات المتعلقة بالصلاة وغيرها من العبادات الشرعية فقد تبين للجميع عظيم الخطر وكبير الخطأ inda kathiril musallin. Jadi daripada mukaddimah kita tadi, kita nampak kepentingan menjaga rukunnya, kepentingan menjaga adat-adatnya, maka jelahlah bahawa banyak kesalahan-kesalahan yang dibuat oleh ramai di kalangan orang-orang yang melakukan salat, Alah kursi duna tabsiratin tanpa belajar, di mana ke tempat keuzuran, di mana ke tempat kelemahan yang dia boleh tinggalkan uh, perkara tersebut. Waduna soalin li ahli ilmi fi ma yatuna wa yazarun. Mereka tidak bertanya ulama-ulama apa yang mereka buat dan apa yang mereka tinggalkan. Wallahu al-muwaffiq wal hadi ila sawis sabil walhamdulillahi rabbil alamin. Al-an sekarang kita masuk kepada bab yang kedua ahkamus salati ahli al-karasi. Ini dalam bab tatbiq. Ini ini menarik. Ini kalau ada boleh buat lakonan sini lagi, lagi, lagi cantik. واخيرا هذا باب الشروع في تطبيق بعض الاحكام الشرعيه على نازله صلاه الكرسي يعني الشيخ غيتني pelaksanaan kepada hukum nazilah bagi dia ni solat atas kerusi ni satu nazilah satu uh, hukum baru yang direka cipta oleh orang-orang yang kemudian yang dianggapkan sekitar 20 tahun ke belakang ما توظيفها على مقتضى الاصول الشرعيه وفق الواقع الذي نعيش Jadi kita laksanakan mengikut suasana realiti yang kita hidup sekarang. Jadi bila kita tengok kepada orang solat atas kerusi hari ini, la takhlu min suwarin mutaghayyiratin. Ada berbagai-bagai gambaran. Jadi supaya kita nak kita akan pilih beberapa gambaran yang yang besar yang jelas saja. Tengok. As-suratul ula bentuk yang pertama mereka yang melaksanakan fardu atas kursi. Ha, dengar ni. Dia selalu duduk atas kursi. Wahuwa qadirun ala sujud. Dia mampu sujud. Bi hujjati annahu iza salla jalisan. Lain yastati'a ala al Jadi hujah dia ni kalau aku duduk, duduk atas lantai. Dia tak mampu nak bangun dah. Berat dia punya body ataupun dia punya spring dia dah, dah lemah tak kuat nak nak bangkit mula tak boleh sama ada di awal salat ataupun di tengah-tengah salat. Maka apa jadi? Qultu, kata Syekh, Man haluhu. Siapa dia keadaan ini? Dia mampu sujud. Mampu duduk antara dua sujud. Tapi dia tak turun. Dia duduk atas kerusi, dia rehat situ je. Fasalatuhu batilatun bil ijma' Maka salat dia batal. Li'annahu taraka ruknan qadiran alihi syara'an wa tab'an. Kerana dia mampu melaksanakannya dari sudut syarat dia mampu, dari sudut tabaan, dari sudut keadaan dia pun dia mampu duduk. Sebab dia boleh duduk atas, duduk atas lantai. Dan dia boleh sujud. وَتَكَلَّفَ رُقْنًا وَهُوَ مَعْزُورٌ فِي شَرْعًا Dia duduk sibuk dengan nak buat rukun yang dia telah dimaafkan untuk meninggalkan. Ia itulah rukun qiyam. Penjelasannya ada empat perkara. Seperti berikut. Yang pertama, dia telah meninggalkan banyak daripada rukun salat sedangkan dia mampu apa dia ditinggal? Sujud. jalsa, Duduk antara dua sujud. Sujud untuk tasyahud. Akhir. Wa ghairiha minal arkan. Dan lain-lain daripada rukun yang dia wajib melakukannya kalau dia mampu. Dia, dia mampu. Dia memang dia mampu pun. Sedangkan dia duduk sibuk buat rukun yang Allah Ta'ala beri keuzuran kepada dia. Iaitulah nak berkiam dengan rukun. Nah, jadi, kiam, rukun. Dua je dia buat. Tapi yang dia tinggal apa? Berapa dia tinggal? Setiap rekaat, dua sujud. Duduk antara dua sujud. Tiga situ. Nah, jadi yang dia tinggal lebih banyak daripada dia yang, yang dia buat. Apa jadi? Tengok dalam dalil yang kita, kita baca tadi. Dan hadis yang kita belum baca lagi yang bawah ni. Iqlafu minal amali ma tutiqun. Nabi kata, buatlah amalan sakat mana yang kamu mampu. Fa'innallah la yamalu hatta tamalu. Allah Ta'ala tidak jemu nak bagi pahala sehingga kamu yang jemu nak buat ibadat. Ila akhiril hadis. Wa qarsaha fil sahih ini telah sahih daripada dan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam dua apa ni sahih ini Bukhari Muslim Nabi kita salat jalisan hina ma saqata an farasihi Nabi kita salat duduk ketika jatuh di atas kudanya walam yatakallaf hinaha salat ala al kursi Nabi tak suruh orang ambil kursi duduk atas tu jadi hadis telah kita sebut yang pertama. Itu isu yang pertama. Isu yang kedua, dengan cara ini dia telah meninggalkan rukun sujud. Rukun sujud dia tinggal. Wa takallafa rukunal qiyam. Dan dia duduk sibuk nak qiyam, sedangkan sujud dia tinggal. Wa qad ulima syar'an. Dari sudut syaraknya telah diketahui anna jinsa sujudi afdalu min jinsil qiyam min wujuhin. Sujud lebih afdal daripada qiyam, daripada beberapa wajah. Yang pertama, anna sujuda bi ibadatun la yaslu an yuf'ala illa ala wajhi ibadatillah. Ini hujah dia. Sujud ini satu ibadat yang tak boleh kita buat lain daripada Allah Taala. Siapa dia sujud pergi tujuk makhluk, tak kira lah tok guru ke, tok syekh ke, maka orang ini telah dikira menyalahi peraturan. Wal qiyamu la yakun ibadatan illa binninya. Berdiri ini tak jadi ibadat kecuali kita niat. Solat baru jadi ibadat. Fainal insan yakum fi umur di duniahu walajun hazali. Jadi ramai orang bangun dalam urusan dunia dia tak ada tidak dilarang, tapi sujud tak boleh. Satu. Wajah yang kedua. Anna salat al mafruud atau fiha dafiyah mina sujud. Salat fardu ini mesti kena sujud. Demikian juga setiap salat yang ada rukuk mesti kena ada sujud. Layak kau sujud pihak bihalimin lawan tak gugur sujud. Alam al mana mana keadaan Fahwa imadus salah sedia menjadi paksi kepada salat tiang seri salat ingat wa amal qiyam ada pun qiyam yaskutu fit tatawwu daiman qiyam ni boleh gugur kalau ketika salat sunat tapi walaupun salat sunat sujud gugur tak gugur la amak itu sujud lebih kuat wa fi salati ala rahilati salat di atas kenderaan pun sujud gugur berdiri wasujud la yasqutu la an qa'imin wala qa'idin jadi sujud tak gugur berdiri ataupun duduk wal marid iza ajaza an imaihi atamidu bi qadri al mumkin wa huwa al ima bi ra'sihi wa huwa sujud mislihi jadi kalau orang tak mampu pun dia kena isyarat juga wa ma alimtu ahadan qal inna as salata <laughs> tasihu bi mujarrad <led> al aqwal jadi kata Syekh ni aku tak dengar lagi pandangan ulama yang mengatakan salat tu sah semata-mata dengan perkataan saja. Tapi mesti dengan sujud. Wa amal qiyam wal qira'atu fayasqutani bil 'ajzi bi ittifaqil Berdiri qiraat maka dia sukut su apa su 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 gugur dengan lemah nak buat ittifaq para ulama. Maka kita tahulah bahawa sujud ini tempat yang paling mustahak dalam salat. Wajah yang ketiga an al qiyam innamasara ibadatan bil qiraati atau bima fihi min zikrin du'a. Berdiri ini qiraat ah, dia akan jadi ibadat dengan adanya qiraat ada ah niat ada qiraah ada zikir dan doa seperti berdiri dalam solat jenazah. Fa amal qiyam mujarrad diri saja tanpa apa-apa buat apa maka tidak disyarakkan. قط. Berbeza dengan sujud maka dia nanti masyru' binafsi ibadah. Nak sujud tu ibadat dah. Hatta kharij as-salah luar daripada solat pun kita boleh sujud untuk beribadat, seperti sujud tilawah, sujud syukur dan lain-lain. Walihada qalu ma kana ibadatan bi nafsihi lam yahtaj ila ruknin qawli kal ruku' wa sujud. Kalau benda tu ibadat dah dia sendiri tu ibadat maka tak perlu lagi kepada rukun qawli seperti dalam keadaan rukuk dan sujud. Wa amma lam yakun ibadatan bi nafsihi ihtaja ila ruknin qawli kal qiyam wal qu'ud. yang tidak tersendiri tapi dia campur dengan benda lain maka dia kena ada rukun qawli, seperti bangun eh, dengan dengan duduk. Wa kana ibadatan bi nafsihi ulima annahu afdal. Ini hujah. Wajah yang keempat. Anna mawaddi as-sajidi tusamma masajid. Tempat sujud tu nama dia masjid. Kama qala ta'ala wa annal masajida lillah. Jadi tempat sujud tu orang nama dia masjid. Wa man azlama man a masajid Allah. Tidak ada orang lebih zalim daripada melarang orang nak pergi ke tempat sujud ni. Masajid Allah. Wa la tusamma maqamatin illa ba'da fi'li sujudi piha. Tidak dinamakan maqam kecuali setelah kita buat sujud di situ. Maka kita mau kata bahawa wajah yang keempat ini menunjukkan sujud itu lebih afdal, lebih kuat Dari bak salat ini daripada qiyam. Itu yang pertama, surah yang pertama. Kemudian al-amrus salis. Al-amrus salih ini mari daripada al-amrul awal. Al-amrus sani. Al-amrus salis. Anna Al man salat ala al-karasi la yakhlu mirtikabi khalalin syar'i. bagi orang yang salat atas kursi. Khasan kalau salat berjamaah. Apa dia akan buat? Dia telah buat khalal. Satu kepincangan syarak. Fi taswiyati sufuf ketika nak betul sah. Wazalika min khilali taqadumhi au ta'akhuri an alisaf. Mestilah kalau kursi duduk sini, dia mesti sama ada dia ke depan atau dia ke belakang. Satu. Sama ada dia depan dengan dengan tumik dia ataupun dengan dengan tumik dia ataupun Bimaqari. dengan tempat duduk dia. Wa hadza mukhalafun mukha, mukhalafatun syar'iyyah maka ini semua dikira menyalahi syarak. Karena Nabi SAW bila dia tengok seorang lelaki-lelaki yang badian sadruhu, mana dada dia ke depan, Nabi kata la tusawwun nasufufakum, sama akan saf kamu. Mana sebab satu lah nak betul sah ni kena betul dengan tumit, bukan betul dengan hujung jari. Kalau betul hujung jari depan dia akan jadi gini, depan belakang macam zigzag. Sebab jari orang tak sama. Ada orang kecil, ada orang besar, ada orang panjang, ada orang pendek kan. Jadi kalau tumik sama, -sama belaka. Dan hadis Anas bin Malik qala qala sallallahu alaihi wasallam ya'tadilu fi sufufikum wa tarasu. Jadi nabi ini semua ni nabi kita nak suruh betul-betulkan sah. Jadi bagi orang duduk atas kerusi dia tak akan betulkan sah. Uh, wa qad tafakal al-a'immatu al-arba'ah wa jumhur ahli al-'ilmi ala sunniyati taswiyati as-saf fi as-salah. Jadi semuanya ittifak sunnah betulkan saf. Ada dia kata ilmu hakal ijma, ijma di atas istihbab. Ada yang setengah ulama mengatakan wujub, wajib betulkan saf. Ibn Hazim kata apa? Fardiyah, fardu betul sah ni. Jadi liza fa innal ibrata syar'iyyah fi tasi shufuf huwa istifaful aqdam. Jadi bila kita nak betul sah ni kena betul kamu kaki eh, sama dia punya al akub ni Aku panggil apa panggil ni? Buku lali. Kak. Oh, la bit, apa ni? Aku panggil ni? Belakang kaki ni. Tumik. Ha. La bitias di atwafil asabi. Bukannya betul dengan ujung jari. Sebab ujung jari ni tak sama. Hmm. Sebagaimana ramai dia orang musalli, bila nak betul, dia betul jari depan lah. Kerana tarqibul jisim. Susunan body orang tu tak sama. Ada orang besar, ada orang kecil maka dia tak tadi maka tidak ada cara mekanisme untuk betul actually dengan samakan tumit dia. Taib. Ada pun orang yang solat atas kerusi, sama ada dia duduk atas kerusi, semua solat dia ataupun sebahagian daripada solat, maka pal ibratu bi tiasi sadri wal mankibaini ma'al musallin maka wahaza la yakun illa bimusawati musawati maqadi maqadati as-safi allazi yaqifu fihi. Jadi maka dia takleh-takleh duduklah sebab kerusi dia ada situ. Jadi panjang lagi sini tentang saf. Cuma kita nak kata satu lagi. Hmm. Tengok di bawah dia tu. Wa min khilali hadhil adillah. Al nomor 29. Ala masyru'iyati taswid taswid fi saf, mana dalil-dalil yang menunjukkan betul sah tu buat sunnah. Maka kita dapati sebahagian daripada ashabul karasi, mana orang yang bawa kerusi ni, man yatakallaf at ta'khur an as qalilan ada kalanya dia ke belakang kerusi sebab dia nak samakan sah kaki dia apa jadi illa annahu bi al qad aza man khalfahu min al musallin dia telah menyakiti orang di belakang dia mana betul lah dia kaki dia betul tapi kerusi dia ini pengalaman kita sendiri anak kadang takut bila duduk belakang kerusi takut bila kita duduk ni kalau kita masuk bawah kerusi orang duduk atas kerusi ni kebanyakan orang uzur Apakah tak kalau dia tergoboh atas kita itu mati syahidlah gitu tengah sujud. Hai ini, ini isu isu yang berlaku kan? Hmm. Al-amr ar-rabi' isu yang keempat dalam perkara surah yang pertama tadi intisharul wasi li zahirati salati ala al-karasi hadhihi al ayam kana sababan fi daf'i ba'd muhtasibin min al-qa'imin ala khidmatin wa imarat masjid jadi di antara punca berlakunya isu fenomena ini ialah kesalahan tuan-tuan masjid pergi duduk sedia kerusi. Dan memang berlaku sungguh. Kalau masuk di masjid haram, sini ke, ke dinding tu, memang dihato kerusi penuh situ. Jadi orang masuk ambil satu, ambil satu. Kita pun ambil juga kadang-kadang buat nak rehat duduk. Tapi bukan untuk salat lah. Ha. Jadi kalau orang nak kacau, kita kerusi itulah terbangnya. Hmm. Jadi betul. Tengok ni. Al amru alladhi lam yakun mawjudan fi sadr al awal min ahli qurun salat al mufaddala ada dalam ulama-ulama qurun yang ketiga dia bawa kerusi pergi maka cadangan syekh ini supaya dilarang daripada menyediakan kursi di masjid-masjid supaya orang tidak salah guna kursi ini. Hmm. Tengok nombor 31 wa aidan fa inna li haula alladhina yusalluna alfaridata ala alkarasi orang yang salat fardu di atas kerusi wa qadirun ala sujud dia mampu nak sujud suwaran wa halatin kathirah ada beberapa gambaran di antaranya Orang yang salat perdu di atas kerusi, wahwa ia starting qiyam sujud. Dia mari bawa kerusi piko, duduk, Allahu akbar, duduk atas kerusi. Dia mampu berdiri. Kan? Dia mampu turun sujud. Lakinnahu la yasati rukuk. Dia tak mampu nak rukuk je sebab belakang dia ada masalah. Jadi ada di kalangan mereka yang menunaikan solat rakaat yang pertama, yang kedua tapi dia bila dia duduk dia tak tak mampu nak bangun. Jadi apa keadaan? Uh, illa nah, tengok syekh ni buat keputusan di sini illa anana naqul liman talabbasa bi min hadhihi siapa yang telah melakukan kursi dalam keadaan tersebut hmm wa huwa qadirun ala al ityan bi dia tahu dia mampu nak buat beberapa rukun yang dia tinggal tadi lebih-lebih lagi sujud dengan duduk, duduk antara dua sujud maka dia telah meninggalkan amidan sengaja tak turun aliman dia tahu mukhtaran dia pilih tak nak turun bi hujjatil muhafazati ala rukni alqiyam wa al ruku' kana semata-mata kalau aku turun aku tak boleh bangun lagi berdiri maka fasalatuhu la syakka annaha batilatun bi ilmi maka salat tersebut batal ittifa'il ilmi liza kana wajiban ala man hadhihi haluhum an yusallu salata bi hasabil istita'ati wal qudrah maka apa penyelesaiannya orang ni dia kena solat cakap dia mampu yang pertama yukabbiru awalan lisalah. Waktu dia nak salat dia takbir dia berdiri Allahu akbar. Kamu nak di rukun. Summayta lilu fi rukun. sujud. Kamu dia dia sujud, duduk antara dua sujud. Kamu dia sujud yang kedua. Summa inistata'ul qiyam, qamu. Kalau dia mampu nak bangun untuk rakaat yang kedua bangun. Kalau tak mampu, wa illa sallu julusan bi niyatil qiyam, maka dia kena duduk, stay situ, tak payah bangun, duduklah. Apa ni sedekat dengan dia baca Fatihah, maka bila dia nak rukuk, dia nak bangun tak boleh, yumi isyarat dengan kepala dia turun ke bawah gitu. Wa ila akhir salah sampai ke akhirnya. Mana dia mampu sekali je sebab spring dia, dia punya hidrolik nak angkat bangun untuk rakaat yang kedua tak mampu, maka dia buat kali yang pertama dan dia duduk sampai ke akhir. Wa amam. Eh, ini satu. Adapun orang yang tak mampu nak bangun, Duna rukuk. Rukuk boleh, nak berdiri tak boleh. Macam nak buat fa alayhi an yusalli qa'iman tak, Dia tak mampu nak, nak rokok. Dia boleh berdiri saja. orang yang patah belakang, contohnya. Kan dia ramai orang dia cerita. Tulang belakang dia patah. Dia boleh berdiri. Apa nak buat? Maka bila nak rokok, au ma'a biraksi isyarat. Rokok gini. Wahuna kai gairu ma'zukira minaswadil hawal halat. Banyak lagi lah. keadaan-keadaan gambar-gambaran yang boleh kita tengok lagi wal qaidatu fi hadha annahu yajibu 'ala al musalli fi'lu ma yastati' maka wajib atas orang salat itu melakukan apa yang dia boleh buat. Yang tak mampu, tinggalkan. Uh, jadi setiap orang yang bawa rukun, atabi rukunin, wahuwa ma'zurun fihi syara'an ma'atarkihi, lima huwa ma'murun ma fihi syara'an, fasalatu balik. Mana dia nak buat rukun yang dia, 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 beri keuzuran untuk tinggal. Tapi dia meninggalkan rukun yang dia mampu buat, maka salat dia tak sah. Wallahu a'lam. Ini gambaran yang pertama. Kita pergi kepada As-surat ustaniyah Iaitulah Jenis yang ketiga Ada di kalangan mereka Yusallil faridah alal karasi Dia solat atas kerusi Wahwa ajih Anis sujud fakat Sedangkan dia tak boleh sujud saja. Sujud tak boleh Sebab dia tukar kepala lutut Dia punya giabok Baru tukar Jadi anda dah tanya dah Bapak-bapak doktor Doktor kata Kalau sepuluh buat tukar kepala lutut Mungkin sembilan tak dapat satu mungkin dapat. Sebab dia ada sebab. Di antara faktor dia kerana uh, kurus, body dia tak gemuk hmm. sangat. Yang kedua sebab tamrin. Lepas dia buat tu bila doktor kata kena buat exercise, dia dia kena buat. Orang ni insya-Allah dia dapat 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 apa ni? Dapat rukuk. Tapi kalau yang lain tu sah dah tak. Dia punya sprain tak boleh nak nak tutup. Uh, baiklah. Orang ni tak boleh nak sujud, tapi semua lain boleh buat bi hujjati anna fi sujudi dararan yashqu alayh manunyo susah boleh menambahkan kesakitan lambat sembuh dan mungkin tercabut dia punya kepala lutut yang baru pasang tu cabut skru dia hmm. maka apa jadi dia duduk atas kerusi dia tak mampu sujud sahaja mana berdiri boleh rokok boleh sujud dia tak boleh apa jadi faman hazihi halu siapa dia ini keadaannya maka fasalatuhu batilatun ittifaq maka salat dia batal li'annahu taraka arkanan maka dia telah meninggal banyak rukun. Dia tinggal dia tinggal rukuk, dia, dia tinggal qiyam. Dia tinggal duduk antara dua sujud. Dia boleh duduk antara dua sujud. Tapi nak sujud dia tak boleh, contohnya. Ha. Atau boleh sujud, tak boleh duduk antara dua sujud. Maka dia kena buat, wal julu tashahud. Tak boleh nak duduk tashahud. Liza kana alihi Maka mengikut syaratnya dia kena duduk bersolat berdiri. Dalam keadaan berdiri dan rukuknya hatta iza arada sujud jalasa alal ard bila nak sujud dia duduk atas bumi duduk bersela atau duduk apa keadaannya dia mampu au ma ali sujud maka dia turun ke isyarat dengan kepala dia kamu duduk antara dua sujud macam biasa kemudian dia duduk balik qala syekh rahimahullah wa man qadira alal qiyam wa ajaza anir ruku au sujud lam yasqut anul ruku jadi samalah ceritanya ini nukilan daripada para masyayikh as-suratu salisah gambaran yang ketiga minhum man yusalli al-fariidah 'ala al-karasi orang yang solat di atas kerusi wahwa 'aajizun 'anil julus dia tak mampu nak duduk raksan mana raksan tu sama sekali tak boleh duduk ha, kalau duduk masalah dengan hujah kalau dia duduk ni mutadarrar akan beri kemudaratan yang berat ataupun tak sembuh dia punya penyakit ataupun yang menyebabkan uh, apa-apa saja sebagaimana yang telah diputuskan oleh para doktor yang dipercayai mana doktor muslim yang dia tahu kepentingan solat faman hadhihi salah faman hadhihi haluhu siapa dia ini keadaan dia fasalatu batilatun ittifaq maka solat dia batal juga kerana dia telah meninggalkan rukun-rukun solat yang lain secara sengaja maka dengan itu an yusalli qa'iman dia kena berdiri rukuk wa iza arada sujud sallallahu al-kursi al bila nak sujud dia tak boleh turun Kalau turun bahaya Maka ketika itu Baru dia duduk atas kerusi Berdiri Rokok Sampai waktu nak sujud Tak boleh Kerana sebab tersebut Maka dia duduk atas kerusi Selesaikan Yumi'u uh, Dengan isyarat-isyarat kepala dia Bahawa dia sujud nah, Ini semua Akhzam bistisyarati Dengan pandangan para Nasihat para doktor Maka dia sujud dengan isyarat nah, Jadi Berapa rukun dia buat? Kiam Rokok Yang dia mampu Kalau tak mampu duduk As-suratul rabi'atu, gambaran yang keempat. Minhum man yusallil faridatan mutawakian alal asa. Ha. Ada orang yang berdiri, salat, berpegang dengan tongkat. Ha. Mana ambil tongkat, pegang. Hatta iza ada di awis sujud, salat alal kursi. Bila nak rukuk dengan sujud, dia duduk atas kursi. Fihini annahu qad takallaf al-qiyam. Sedangkan dia duduk menyibukkan diri dia duduk duduk pegang dengan tungkat dia paksa dia pegang walaupun dia tak mampu dah maka bimana anhu yaskutu bisukutiha ni i'timadan minhu alal asa dia duduk berpegang dengan tungkat maka ini ada dua keadaan orang yang berpegang dengan tungkat tapi tak mampu nak duduk tadi apa jadi ayyakuna qiyamuhu wa ruku'uhu mutawaqqifan alal ittika' alasa Orang ni berdirinya rokoknya semua pegang dengan tukak. Faman hadhi haluhu Ini orang ini keadaannya fala syakka anna salatuhu ghairu sahihah. Orang ini tak tak sah salat dia kerana dia telah meninggalkan rukun sujud dan duduk antara dua sujud dan duduk tahiyat. Dia telah tinggal. Maka dari sudut syaratnya dia kena duduk mutawakkil alal asha halaqiyami wa ruku'i wujuban dia kena berdiri kalau dia nak berdiri dia pegang tukak tadi boleh wujub wajib dia kena duduk berdiri dunal juluh alat kursi dia tak boleh duduk dia kena turun duduk juga mana sekadar dia berpegang dengan tukak saja saya kalau turun tak boleh bangunlah turunlah rakaat yang kedua tak boleh bangunlah pakai duduk situ ha lah. hmm. kerana rukun tadi kita dah taksilkan rukun sujud lebih besar daripada rukun yang lain dalam empat wajah tadi hatta izaara as-sujud Maka bila dia sujud dia sujud atas bumi, seakan mana duduk, kemudian duduk sujud yang kedua, kemudian bila nak bangun dia boleh bangun dengan uh, bertongkat maka bangun. Ha, kalau tak mampu dah duduk. Itu itu keadaan yang yang pertama. Keadaan yang kedua ayyakuna qiyamuhu waruku'u ghairu mutawaqqifun asa Dia punya sujud, dia punya qiyamnya, rukuknya tak payah. Tak payah berpegang dengan tongkat. Bi ma'na an la Mana kalau dia tak akan tak akan rebah kalau tak ada tungkak pun maka faman hadhi haluhu ini keadaan dia maka solat dia tak sah sah kerana dia telah meninggalkan rukun dengan sujud dia pegang dengan tungkak kalau tak ada tungkak pun tak ada masalah apa-apa dia pergi buat juga maka solat dia tak sah kerana dia meninggalkan sujud dan duduk antara dua sujud dan dia juga kama annahu bi surah sura qattakallafa al itiam bi rukni al qiyam wa rukuk takallufan mana min al bil arkanil wajib dia duk takalluh duk diri dia sedangkan dia boleh dia telah meninggalkan rukun yang wajib dia kena buat itu di antaranya akhiran akhir perbincangan kita fa innal pandangan yang mengatakan batal solat orang yang uzur orang yang solat atas kerusi tadi yang telah disebut dalam perbincangan kita dalam gambaran yang empat kategori tadi masyrutun bi ayyakun al musalli minhum dengan syarat orang yang solat tadi aliman zakiran muhtaram fi solat dia tahu benda tu rukun dia tinggal dia pilih nak buat macam tu maka batalah solat dia wa illa fa salatuhum sahihatun bi uzril jahli awin nisan awi ikrah. maka kalau tidak dia buat dalam keadaan tak tahu salah faham, maka kita mengatakan salat dia yang lepas tu sah insya-Allah kerana dia uzur, dia tak tahu, tetapi yang kemudian hari itu dia kena belajar kerana manusia ini tidak diberi keuzuran semua. So, dia beri keuzuran uzur itu bertempo. Tak semua uzur tu kata saya uzur, abi malaikat tanya bawa kamu tak ngaji. Itu satu masalah. Wala siyama idza alimna anal jahla hadhihi al ayyam qad akhadha bi muslimin. Jadi syekh kita ni talattuf meringankan ke sikit keadaan dia kata lebih-lebih lagi di zaman kita ni kejahilan tu terlalu banyak orang mengaji cerdik tapi terlalu banyak kejahilan uh, fi audiyati taklid jadi kecuaian ikut-ikut orangnya tengok orang solat atas juga solat uh, dia kata dia tu pun aji juga tu pakai serba tiga atas, atas baru contohnya dan sama ada jahil dengan hukum agama ataupun ikut ikut orang ramai ataupun kecuaian dia daripada bertanya kepada ahli ilmu wallahu waliyus salihin adapun kalau kamu tanya tentang gambaran yang sah solat atas kerusi macam mana pula ha ini kita kena kena jelaskan adapun bentuk solat sah solat atas kerusi apa dia bentuk dia maka ada dua keadaan hok ni boleh solat atas kerusi yang pertama mengkana nadwal khilqah mana dia punya kejadian dia memang daif, lemah. Nak bangun pun tak boleh, nak duduk pun tak boleh. Mimman da'ufat kuwahu an hamlihi qa'iman wa jalisan al-hadis. Nak berdiri, nak berdiri tak boleh belakang. Wahwa ashbahu liyawma bihali maradul izam. Jadi ada sepanggil orang sakit, sakit tulang. Dia punya tulang dia repuk dah. Memang tak boleh bangun. Ataupun musabi nabi syalal. Orang kena stroke. Mati sebelah tubuh. Maka orang ni tak ada masalah lah. Awak letak atas kerusi, kerusi macam ni ke kerusi yang dia duduk tu kerusi yang kita duk tolak dia tu sesat faman hazi haluhum ini keadaan orang macam ni fa alaihim syar'an an yusallu ala al karasi ibtidaan maka dia boleh mula terus atas kerusi maka <imitus> wayumi wa bi ruusim inda rukuk wa sujud maka dia isyarat saja rukuk isyarat saja rukuk ha wa man kana minhum <imitus> la yastaqima <imitus> kalau langsung tak boleh bergerak nak rukuk pun tak boleh Nawab qalbihi Maka dia niat dengan hati dia Setiap rukun pergerakan tu hati dia niat Aku rukun, aku sujud, aku baca Alhamdulillah hazaminat taisir Ini daripada keringanan yang Allah Ta'ala beri Itu gambar yang pertama bagi orang yang tak mampu langsung Orang yang kena stroke, orang yang lumpuh Orang yang memang kejadian lemah Orang yang tulang dia reput Maka orang ni tidak jadi masalah Dia duduk atas kursi Kita tak boleh kata dia solat di VIP lagi As-surah Saniyah Gambaran yang kedua, bentuk yang kedua, yang sah solat atas kerusi ni mungkana ya'jaz anil julusi orang yang tak boleh duduk saja lima radin kerana dia sakit ataupun sakit berwaktu dia mengharapkan dia akan sembuh dalam beberapa masa dia sakit sekejap faman hadhi haluhu fa alaihi syar'an an yusalli qa'iman wa raki'an maka dia kena berdiri dan dia kena rukuk nak duduk dia tak boleh bila nak sujud duduklah atas kerusi kalau dia tak mampu jadi alhamdulillah dia niat isyarat saja dengan kepala dia waktu dia sujud waktu dia uh, apa ni rekon saya diberitahu oleh sebahagian daripada kawan-kawan kita di doktor bahagian tulang ortopedik doktor ni dia kata memanglah ramai orang-orang yang memang tulang belakang dia patah tak memang tak boleh nak ini jadi saya bila dia pergi masjid orang-orang muslimin di masjid pandang serong dengan dia oi solat VIP tu duduk atas kerusi jadi saya syurkan kepada para atibak, ahli-ahli perubatan, supaya mengeluarkan kad. Kan macam orang pakai jantung ni dia ada kad, nak beritahu mana kalau cek bunyi tu, bukannya bom tu ni. Jadi kalau orang yang implant ke apa dia panggil, ni orang perempuan tahu cerita ni, dia ada juga kad. Supaya kalau bunyi besi dalam tubuh dia, bukannya benda letupan. Jadi apa salahnya doktor bagi juga kad sikit tulis kertas pun tak apalah doktor telah mengesahkan bahawa sahabat kita ni sekian-sekian nama patah tulang belakangnya dia dia tak boleh rokok tak boleh nak sujud jadi kalau ada orang nak perli ataupun uh, sahabat kita yang bila pergi masjid yang pertama sekali dia jumpa dengan imam imam tengok saya punya kad yang mengesahkan tulang belakang saya ni tak boleh nak rokok tak boleh sujud maka saya akan solat atas kerusi ini bukan VIP jadi ini menimbulkan menghilangkan rasa syak wasangka dan sangkaan buruk orang kepada pak cik ni itu saya dah syurkan kepada pihak perubatan mungkin sahabat-sahabat kita dalam yang ambil menangani isu-isu seperti ini boleh boleh ambil kira kerana membantu banyak tu kalau tidak oi ada setengah pacik tak nak pergi masjid oh tak nak orang perli aku aku nak duduk tak boleh jadi dia kata oh, piko, kerusi boleh berjalan sana sini tapi waktu nak duduk, duduk solat duduk atas kerusi benarlah dia boleh berdiri tapi nak, nak nak nak, nak sujud tak boleh kerana kepala lutut dia telah ditukar ataupun penyakit tulang belakang dia patah ke macam mana maka untuk menghilangkan keadaan sedemikian maka kita mengatakan sedemikian. Jadi di akhir risalah ini ada lagi kesimpulan dia buat khulasatul risalah. Khulasatul risalah ni kita baca kecukup dah dengan apa yang kita baca tadi rasa cukup dah. Alhamdulillah. Ini untuk bagi orang yang nak buat khulasah ya. Jadi soal apakah hukum salat fardu di atas kerusi? Ha nah, ni soalan dia. Jawabnya uh, ajma'ul ulama ulama telah ijma' bahawa salat ini ada rukun rukun dia. Qiyam rukun. Rukun, sujud. Duduk antara dua sujud. Dan sujud yang kedua, tahsyuk akhir contohnya kita panggil rukun. Jadi siapa yang meninggalkan rukun ini? Aliman. Dia tahu benda itu rukun. Dan dia pilih tak nak buat, maka salat dia batal. Bil ijma' dengan ijma' ulama' Jadi hadis-hadisnya telah kita sebut tadi Jadi gambaran kita mengatakan Salat at kursi itu ada empat jenis telah kita huraikan tadi secara panjang. Jadi, saya rasa tak perlu kita pulah balik. Jadi, para jemaah boleh semak balik dalam dalam apa ni kita punya rakaman. Cuma saya buat khulasah ringkas lah. Uh, yang pertama sekali, bagi orang yang nak salat atas kerusi, bagi orang yang memang tak mampu, keuzuran yang sungguh, maka ketika itu dia boleh salat atas kerusi, apa saja dia akan. Atas kerusi ke atas katil ke, atas, apa yang dia boleh mampu buat, Fattakullaha masata'atum. Jadi bagi orang yang nak salat, dia kena tengok kategori mana rukun yang kena dia kena tinggal. Mana lebih banyak rukun. Dia duduk dengan dia berdiri. Mana kalau berdiri, sedangkan dia mampu sujud dengan rukuk, dia mampu sujud, dia mampu yang terhadap sujud, mampu duduk di tasyahud, maka dia berdiri, dia tak boleh duduk, maka dia telah meninggalkan banyak rukun, maka ketika itu salat dia tidak sah, kerana dia meninggalkan rukun, sedangkan eh, rukun berdiri saja rukun qiyam, sedangkan rukun sujud, rukun lain-lain dia tak buat, maka ini termasuk di kalangan perkara yang mahzur yang dilarang dalam isu ini. Jadi insya-Allah mudah-mudahan dengan penjelasan yang ringkas ini memberi kepada kita kefahaman yang baik dalam menangani masalah ini dan juga uh, apa ini, memberi nasihat kepada masyarakat dalam perkara ini. Akhir risalah ini wa nahnu ma'a bayani hadhihi suwar allati tasihu fiha salat al-karasi kami ketika menjelaskan hukum gambaran salat atas kerusi ini uh, jadi kita melarang sama sekali kata saya ni kata kita larang daripada buat kerusi tetap ah oh, ini kerusi tetap dah duduk sehawal kerusi untuk orang sakit lah sebab kita menggalakkan benda dia jadi kalau ada kerusi yang terpaksa dia kena bawa yang paling kecil yang paling minima mengambil ruang salat ni sedar kerusi ni guna ni habis orang nak, nak suruh orang sujud bawah kerusi dia ini satu kes yang yang cukup uh, tidak baik jadi bagi orang yang berhajat kepada kerusi, perlulah dia kena mari jumpa dengan para asatizah. Dia cek tengok dulu. Kemampuan dia setakat mana. Jadi Ana Alhamdulillah, ada dua tiga kes yang orang datang. Saya suruh dia buat salat. Dia berdiri boleh. Rokok boleh. Sampai tak nak sujud tak boleh. Kerana ada masalah syakah, maka kita suruh dia duduk. Sama ada duduk bersela, atau duduk antara dua sujud, ketika itu dia imak saja. Isyarat. Jadi kita tengok, ada setengah orang tu semua yang lain boleh kecuali berdiri dia tak mampu kalau berdiri dia ketar dia kata aku duduk daripada awal lagi raksan duduk kalau duduk salat rumah dia atas kerusi yang tak mengganggu sah lain dah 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 atas kerusi kemudian wajib dia kena turun untuk melakukan sujud dan perkara-perkara yang terlibat dengan ketika julus alhamdulillah binikmati tatimu salihat. maka tamaklah perbincangan ringkas kita kepada risalah yang kecil ini tambihun nasi bi hukmi salat alal karasi dan insyaallah risalah ni kita akan terjemahkan Uh, Cara rengkahnya ke bahasa Malaysia Ataupun memadai dengan Terjemahan dalam rakaman kita ni Alhamdulillah Allah Ta'ala beri kepada orang itu Nikmat berbagai-bagai Ada orang boleh menulis Tak bercakap Ada orang yang bercakap Tak menulis Jadi kadang ada orangnya Dua-dua sekali Tuhan beri Zalika fadlullah yukti man yasha Jadi anak haraplah Para jemaah boleh doakan Abu Anas Al-Faqih Ila Allah ini Boleh gamak di antara dua-dua Boleh menulis Dan juga boleh bercakap Wallahu ta'ala alam Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين